Apakah, adakah hati beruang? Hati beruang? Eh? Beruang ya? Adakah hati beruang? Benang? Beruang? Si penyakit urat saraf boleh digunakan untuk tujuan perubatan. Hati beruang, buat berubat. Baik. Eh? Pedu dah yang jadi hati sini. HATI, hati boleh lah baca hati. Nah. Baiklah, tak apalah pedu pun pedulah. Neh. Dah buat apa hati tak boleh buat? Biasa buat pedu. Neh. Jangan yang makan. Kalaulah asalnya berobat dengan benda yang haram dimakan ini haram. Melainkan apabila dinasihati oleh doktor pakar yang Muslim. Bahawasanya obat yang haram ini tak lebih mujarab daripada obat yang halal. Maka pada ketika itu harus kita berubat dengan benda yang haram tersebut. Melainkan arok. Itu saja. Itu kaedah perubatan. Nak, melainkan arok nasihat doktor mana memang dia bukan obat. Nak, dia memang penyakit. Neh. Kalau ada lagi obat lain hak standing atau lebih baik daripada hak suci, maka tidaklah terangkat haram itu menjadi harus. Nak, bila dah tu, bila dah dia itulah yang lebih mujarab, obat biasa hak suci tak ada nak lawang dia. Doktor Islam yang kata bukan nasihat orang jahil. Nah, maka ketika itu harus kita taklid ikut pendapat doktor, kita berubat dengan benda yang haram ini tak berdosa sekadar mana penyakit kita selain daripada arak. Neh.